Insya-Allah kita merancang banyak benda sebenarnya Cube, kita bicara tentang resume bersama saya career consultant anda Ni Akmal. Alright. Kita mula secara rasmi ya. <laughs> Apa khabar semua? Kalau anda uh, lalui hari-hari yang menarik hari ini, uh, bersyukurlah. Kalau anda lalui hari-hari yang mencabar hari ini, bersyukurlah. Every day is a new experience, every day is a great day for you. Alright? Pengalaman yang berharga. Okey. Uh, sebelum kita mula lebih jauh Tuan-tuan dan -tuan, Encik Puan Tolong uh, Di FB Tolong komen Jelas ke tak suara saya uh, Gambar jelas ke tak Di IG kita sudah live lama uh, Katanya suara jelas <laughs> Oh soalan dah datang dah <laughs> Untuk makluman, Saya akan utamakan soalan-soalan Di FB Carry Cube dahulu Okay So kita layan yang FB Carry Cube lah Sebab di sana di ut utama IG ni adalah yang sampingan So minta maaf lah Bukan di anak tirikan Tapi lebih kurang lah <laughs> okay. FB Live Carry Cube tolong jemput rakan-rakan dan ala-ala ni tolonglah like sekali FB Carry Cube. FB Carry Cube kami sudah berjaya kumpul 30,000 orang. So any info yang kami share, moga-moga sampailah kepada 30,000 orang yang like tu. Jadi IG kami baru saja start, IG saya pun baru start, FB Carry Cube pun baru start. So bolehlah follow-follow, jemput kawan-kawan follow. Ramai yang wave, so kita boleh baliklah. <laughs> okay, baik. Tentang Cik Puan. Uh, selamat datang sekali lagi ke FB Live KDQ bersama saya Akmal. Kita akan berbicara tentang resume Ini adalah live kali kelima saya percaya Kali kedua kita sentuh tentang resume secara kuat terperinci Fasa pertama fasa scanning Yang kedua adalah fasa membaca And then dua live sebelum ni kita jawab soalan Sebab uh, kita perasan terlampau banyak soalan yang ditanya So macam rasa bersalah lah pula tak jawab soalan kan Itu pun tak semua yang kami jawab Mungkin separuh je kami jawab 60% to 70% another 30% kita sudah screenshot dan kita akan collect lah. Kita akan buat koleksi jawab soalan. Okay. So, uh, another one minute. Kita tunggu lagi lebih ramai untuk join. Tolong share, tolong komen soalan anda dan tolong like like page kami. Kali okay, <laughs> uh, kita akan beri seminit lagi. Sementara kita menanti lebih ramai untuk join. Okay. Di IG suara jelas, di FB suara jelas ke? FB? Tolong tinggalkan komen anda mereka yang live di FB. FB Carry Cube. Facebook Carry Cube. Kalau jelas, tolong komen jelas. Kalau tak dengar, tolong komen tak dengar. Di FB KDQ sebab kita perasan eh, isu suara sikit, isu mic. Okay. Hmm. Let's go here. Okay, suara slow, suara perlahan. So, suara kena kuatkan lagi ke? Alright, di FB eh. Suara perlahan, suara perlahan. Sekejap, kita setting mic, sekejap sambil-sambil tim adjust sebab mic ni biasanya pas awal dia biasa buat hal lah. Dia kena belai sikit. Hmm. Alright. Hmm. Delay. Oh, delay. Dekat IG okey sahaja. Dekat FB dia delay sikit. Tak ada masalah. Don't worry. Okey. Bateri ada eh? <laughs> okey, apakah suara sudah jelas? Suara tak jelas. Jelas-jelas. Okey, yang mana satu ni? Oh, ada yang kata jelas, ada yang kurang jelas. Okey. Mungkin kena kuatkan speaker sikit kot. Alright, sambil-sambil anda adjust speaker jadikan 100. Mana yang uh, exam dah habis kot exam IPT. Uh, yang sedang bercuti, selamat bercuti yang ada short sem, IPTS lah. IPTA biasanya jadual dia lebih kurang sama. Yang baru masuk sem biasanya masuk sem bulan 9 kalau tak silap saya Bul bulan 9 masuk sem. Welcome. Uh, result mesti berdebar kan. Pastikan anda dapat uh, skor Mm, at least din list. At least din list. <laughs> Ramai yang cuti ni. Tuan-tuan, uh, kalau cuti, jangan bazirkan masa anda. Buatlah sesuatu yang bagus supaya boleh isi dalam resume nanti. Okay, walaupun kerja part time, uh, kalau cukup 3 bulan dia dikira sebagai pengalaman kerja yang berharga so boleh masuk dalam resume alright let us go into our topic today adalah oh my resume <laughs> entah apa-apa topik kan oh my resume bajet catchy lah <laughs> Okay, right. Topik sebenarnya adalah nak berbicara tentang uh, struktur resume Saya akan sebut satu persatu dia punya heading dia Ataupun kategori-kategori yang kami suggest Untuk anda letak Kategori ni tak wajib letak Tapi kami ataupun approach, our approach adalah letak begini Untuk mudah dihuraikan Ataupun untuk lebih jelas Bila sekali majikan tengok, pegawai, rekruter tengok Oh ada content, ada content, ada content, ada content Alright So, mari kita senaraikan kategori satu per satu. Yang pertama adalah personal info anda. Uh, siapa yang ada, tolong tulis. Eh. Kalau ada, ada resume, tolong baiki resume anda. Improve. Ramai yang minta kita repair resume. Tapi, minta maaf lah. <laughs> tak sempat, tak sempat. Sempat tengok, sekali tengok, komen 2-3 minit. Macam tu je lah. Okay, baik. Yang pertama, kategori pertama adalah personal info anda. So, letakkan dalam personal info itu nama, nombor telefon, contact, contact number. Alright. Saya dah huraikan sebelum ni umur tak perlu yang ic tak perlu tarikh lahir tak perlu status tak perlu benda tu tak perlu letak yang valid ataupun relevant saja kita dah bincang dah dalam yang live yang pertama lagi kan resume pitch perfect one so rujuk balik itu yang pertama yang kedua adalah okey perhatian bagi mereka yang fresh grad bagi yang fresh grad ini untuk fresh grad kategori kedua anda adalah education Okey baik, letakkan anda degree apa, kemudian diploma apa ataupun degree apa, foundation apa, degree apa ataupun master and then degree ataupun anda ada PhD and then degree, eh PhD and then master apa. Alright, education. Perhatian bagi mereka yang sudah ada pengalaman kerja. Alright, kategori kedua anda dia akan jadi working experience. Ha, berbeza dekat sini saja. Untuk fresh grad, education adalah antara priority, top priority ataupun penekanan dia tinggi sebab anda masih lagi fresh. Tetapi bagi mereka yang sudah bekerja, usually we take 3 years or 5 years. Anda tolong jadikan pengalaman kerja kategori kedua. Ia lebih penting. Ia lebih berharga. Apa maksud kategori kedua? Mana kata kategori kedua ni akan jatuh dalam first page resume anda. So, first page resume mesti nampak benda yang penting. So, this is it. Fresh grad letak education. Uh, mereka yang ada working experience letak working experience. Alright? Okay. And then, yang ketiga barulah anda pergi kepada kalau yang tadi fresh grad education and then baru letak anda punya working experience ataupun uh, apa work, orang yang pengalaman tadi working experience and then barulah letak education okey baik aturan ini wajib ke letak macam ni tak wajib ini adalah cadangan Anda nak alter macam mana nombor 1 nombor 2 nombor 3 mana kekuatan anda mana yang berkait dengan iklan kerja mana yang berkait dengan industri mana yang diri uh, yang di didiman ataupun yang diminta oleh majikan. Itu yang priority naik-naik-naik. Alright, so saya nak sebut education nombor satu priority. Tak, dia depend on iklan kerja juga. Majikan minta macam mana. Okay, so ini cadangan secara asas. Satu basic info. Yang kedua, education. Yang ada pengalaman, working experience and then switch. Working experience ataupun education anda. Keempat adalah training. Kami kategori training sebagai mana-mana bengkel anda pergi, latihan anda pergi, kursus anda pergi, ceramah anda pergi. Kami kategorikan dia sebagai training. Mereka kata training anda terima input You learn something So training safety boleh Training guna mesin boleh Training apa lagi hmm, Apa lagi training Banyak jenis banyak jenis training Alright Baik Yang keempat selepas training kami cadang anda letak bahagian leadership Ataupun jawatan-jawatan anda Anda letak dia sebagai involvement ke Alright Activities ke Nama, nama kategori tu tak masalah Tapi we focus on leadership On title Position that you hold Alright. Project manager, pengarah, president club, setiausaha, bendahari, Hari, uh, AJK, komiti member, letak. Letak kategori ni. Okay, baik. Kemudian letakkan kategori seterusnya adalah anda punya pencapaian. Achievement. Anda dapat nilis, academic achievement. Anda, apa, volunteer, suka relawan, achievement. Anda join larian-larian, suka-sukan, achievement, dapat gold medalist, pingat emas, pingat gangsa, pingat perak, anda dapat sagu hati pun letak jangan letak loser sudah kan. Saya Sihatlah ada 100 pasukan, anda menang tempat ke 90. Jangan letak sebagai achievement anda adalah loser ke tempat 90 per 100 nampak teruk sangat kan. Letak saja sagu hati. <laughs> General kan dia, sagu hati, consolation prize. Alright. Baik. Uh, achievement apa lagi achievement achievement ni uh, jangan terkongkong dalam pagar universiti saja. Keluar. Benda yang bersifat NGO pun boleh letak sebagai achievement. Anda Hmm, anda present sesuatu, anda pergi toast master, anda dapat award uh, best presenter ataupun best impromptu speaker anda pergi teach for the need ataupun anda dapat anugerah guru cemerlang ataupun pengajar yang paling dedicated okay anything tapi anugerah-anugerah dinner jangan letak, anugerah apa dinner apa, uh, pekerja paling macho, eh, tak payah, tak, tak uh, payah uh, anugerah-anugerah yang bersifat dekan tu confirm ah chancellor tu confirm ah apa anugerah uh, jaguh an, jaguh sukan anugerah uh, tokoh usahawan geng-geng yang ada dinner bagi anugerah kepada kelab-kelab kelab terbaik uh, yes anugerah ini penting dan mahal walaupun you are part of the team walaupun anda bukan anda bukan uh, watak utama atau anda bukan presiden kelab tapi you are part of the team dan team anda menang award anda boleh letak alright uh, tak semestinya achievement ni tak semestinya anda adalah watak utama anda part of the team it's okay. Sebab being a part of the team, dia akan menampakkan anda, yalah, you are part of the excellent team. Ada pepatah kata apa, it's okay, it's better to be in good, it's better to be good player in excellent team rather than uh, the best player in the worst, in, the bad team. Alright? Baik. Selepas achievement, anda boleh letakkan anda punya skills. Alright? Skill ni adalah yang technical skill. Ini saya sudah hurai pada live yang kedua. Jangan letak soft skill. Teamwork, leadership jangan letak. Tak boleh letak. Itu kita baca daripada anda punya pengalaman. Letak technical skill. Uh, software apa pandai guna. Computer language apa. Mesin apa pandai guna. Letak. Uh, language proficiency letak. So, di sini bagian skill. Uh, kemudian, anda letakkan juga... Mm, selepas skill, anda boleh letak... Ini khas bagi mereka yang... Contohnya ada master ataupun yang buat research. Anda boleh ada kategori khusus iaitu... Uh, master yang banyak banyak benda ni master mereka yang ada master banyak iaitu thesis publish ataupun project involve nah, anda banyak terlibat dengan projek mungkin boleh buat kategori khusus project involve ataupun anda ni orang yang seni anda saya pernah buat program dengan UM Cultural Center geng-geng uh, tarian dance dan music mereka ada penyebatan pelibatan luar mereka buat freelance job mereka dapat event preparation 3 bulan untuk buat show dekat istana budaya sebagainya ini sebagai uh, part of their curriculum So, kategori apa? Buat kategori baru. Anda punya uh, achievement ataupun anda punya uh, project involved ataupun anda buat uh, penampilan media, media appearance, uh, selalu keluar dekat media ke, boleh letak. Anda punya achievement begitu. So, boleh buat kategori khusus. Dia tak wajib ini saja. You can design your own kategori. Alright. Dan kemudian anda kena juga letak additional information yang terakhir. Eh, eh, sorry, second last. Additional information. Apa yang nak letak dalam additional information adalah info-info yang bersifat dalam iklan kerja tu dia last-last sikit last dia akan letak apa? Possess driving license. Ah ha, letak bahagian ni. Ataupun dia minta willingness to travel, dia minta status. Ah ha, maka letak kat sini. Ataupun dia minta expected salary. So letak bahagian additional information. Okay So additional information kalau anda apply apa? Hmm, benda-benda yang minta apa? Uh, anda punya body measurement. Ya, yeah, body measurement, ukuran badan, tinggi, berat sebagainya dia minta, okey, sila nyatakan. Atau minta pilot ke dia minta jangan pakai spek You punya status kesihatan ke, bagi tahu status excellent. Health status excellent. So additional information adalah benda-benda tambahan. Dan kategori terakhir adalah references. Rujukan. So rujukan kita letak sebagai yang terakhir kategorinya. So kategori ini nak ada berapa? 5, 6, 7, 8 terpulang kepada anda. It depends on you. So you decide kategori mana. Kategori ini memudahkan kita baca. Jangan letak sebagai aktiviti. Ataupun anda letak involvement. Senaraikan semua. Jawatan dalam tu, pencapaian dalam tu, volunteer dalam tu, projek dalam tu, semua. Jadi penuh muka surat. Nampak banyak? Yes, betul nampak banyak. Tapi bila kita tengok terlalu banyak, tak baca. The same goes for subject lah. Letak terlalu banyak, kita tak baca. So, pecahkan supaya dia lebih jelas. Alright? So, itu adalah outline untuk resume suggested. Nak guna, silakan. Alright? So, itu saya kira sangat spesifik lah tu kot Outline-outline yang gunakan Boleh komen anda guna tak outline tersebut Ataupun anda guna outline lain Ataupun ada kategori yang saya terlepas pandang Anda guna Alright, kalau ada tolong kongsikan Saya pun nak tahu juga Sebab itu standard Dan kita jumpa macam-macam outline uh, Sorry, kita jumpa macam-macam kategori Alright, so kalau anda ada Kategori-kategori yang anda sendiri buat Anda bidang tertentu Mungkin bidang banking ke lain sikit So, sila nyatakan di ruang komen kalau ada, saya pun nak tahu juga. Sebab kita belajar juga something daripada komen-komen pengalaman-pengalaman anda ni. From your experience, we get to know the market ataupun demand juga ataupun issue dalam industri. Sebab anda lah player-player dia. <laughs> okay, baik. Dan Topik apa nak discuss malam ni? Dah habis dah topik discuss malam ni. <laughs> saya discuss tentang outline. Okay, outline. Saya ceritakan satu persatu tadi. Saya ulang baliklah. Summary, summary, summary adalah Pertama, personal info. Yang kedua, education. Yang ketiga, work experience. Keempat, training. Kelima, letak leadership. Kelima, keenam letak achievement. Kemudian letak skills involved. Kemudian additional information. And then references. Sembilan ni ke? Tak. Anda ada nak tambahan kategori? Boleh, silakan. Yang boleh jadi sepuluh, boleh jadi sebelas. Depend on that category. Okay. Ada soalan daripada Bahariah. Ya? Apa? dari di mana soalan Cik Pambairiah ni? Umu Bari Ramli, kalau nak letak references dalam resume kena ada apa-apa permission ke? Oh, okey. Alalang dia tanya soalan beli mic baru. <laughs> okey, alalang pun tanya tentang references kita jawab teruslah. References ya, nak letak dia mesti minta izin dahulu. Okey, baik. Kenapa references ni memang daripada 100 200 calon kita tak kita kau seorang references dia. Tapi bila kita call kita nak reference anda adalah reference yang betul-betul boleh bagi ataupun boleh verify anda ni macam mana. Boleh verify skill anda. Boleh verify everything you mention in the resume. Alright. So reference ni memang kena minta izin. Especially anda letak nombor telefon dia. So tolong minta izin. Untuk FB Live Carry minta maaf dia jadi hitam sekejap. <laughs> hitam ke? <laughs> kita okay, apa? Sedang anda masih dengar lagi suara saya, don't worry. Boleh teruskan? Dengar macam cakap telefon kan? <laughs> okay. So reference, okay baik. Reference, nak letak reference, ada ciri-ciri dia. Yang pertama, jangan letak reference yang confirm-confirm anda ada relationship dengan dia. Meaning to say, social relationship. Mak ayah, adik-beradik, kakak abang, ipa, ipa dua, sepupu-sepapat, mak saudara. Okay, baik. Ini tak boleh. Kenapa? Bias. Confirm bias Alright Oh keluar soalan eh Oh bagus Dekat FB live lah dia keluar soalan Dia ada soalan daripada Permission approval. Okey baik Ini ciri-ciri uh, Merapu banyak aku malam ni <laughs> Ini ciri-ciri References Yang anda boleh letak Iaitu Professional relationship Jangan letak yang social Professional adalah SV Dengan pekerja Majikan pekerja HR pekerja uh, Lecturer Student HOD Student hmm, Apa lagi Klik pekerja dengan klik rakan sekerja. Boleh. Anything yang bersifat professional. Alright. Pertama. Jadi kedua reference kami suggest adalah anda kenal dia bukan kenal 2-3 hari terus letak. Okay baik. Mungkin ken kenal dia at least 3 bulan baru boleh nak letak dia sebagai references. Okay. Kalau letak sekadar, sekadar, sekadar kenal 2-3 hari, hari seminggu contoh anda pergi fit Malaysia, run Malaysia kan atau pergi rumah terbuka jumpa Tun Dr. Mahathir, Perdana Menteri, salam dengan dia, minta nak contact number dengan dia punya PA pembantu, dia bagi business card. So anda boleh letaklah Tun Dr. sebagai referen kita kan. Kalau sekadar jumpa satu hari, tak logik lah macam tu. Okay, baik. Yang ketiga adalah, reference ni adalah, dia mesti boleh memberi respon positif tentang kita. It means, kalau dia boleh beri feedback positif pasal kita, dia kenal kita. Lah. Dia bukan orang yang kita tak kenal. Uh, example, majikan kau. Uh, Employer, ko, syarikat ko. Hello, assalamualaikum. Saya daripada syarikat sketskan. Saya nak verify tentang seorang tentang permohonan kerja daripada ni Akmal. Uh, beliau ni bekerja di syarikat tuan sebagai sketskan dan dia pernah buat projek sketskan. Betul ya? Eh? Okey, boleh tuan beri uh, komen ringkas. So sebagai references, saya sepatutnya boleh. Oh yeah, ni Akmal ni antara engineer kami yang sketskan atau ni Akmal ni antara uh, pegawai kami di di bank ni dia sangat cekap, dia tak ada mistake. Ha, dia boleh verify benda benda positif. So, baru boleh letak sebagai references. Okey. Jawab soalan Cik Puan uh, Bariah Ramli. Ummu Bariah. Okey. Thank you untuk soalan. Seterusnya, kita pergi kepada soalan seterusnya kalau ada. Uh, kita masuk bahagian soalan. Okey. Saya akan baca dekat Facebook dahulu kalau ada. Uh, daripada Hafiz Hus Huszain. Kalau Fresh Grad punya resume satu page je cukup tak? Ya, yeah, cukup. <laughs> satu page cukup, maksimum dua page. Itulah adalah resume, fresh grad. Alright, jangan terlebih, itu je. Okay, baik. Ada lagi uh, soalan dekat FB Live. Hmm. Uh, saya scroll lagi FB Live. Hmm, hmm, hmm. Okay. Okay, terima kasih kerana tanya soalan. Hmm. Okay, top fan Helmi Muizuddin. Oh, tu dia. Top fan. Kalau nak apply jawatan SPM, dalam resume bahagian education tu nak letak PMR dan SPM je eh. Kalau nak apply jawatan SPM, dalam resume tu tak. tuan ni status dia ha, lepasan SPM ke macam mana? Okey, baik. Apply jawatan SPM dan resume bahagian education tu nak letak PMR dan SPM je eh. Uh, saya kena tahu dulu, dulu status tuan Helmi. Contoh situasi yang berlaku. Anda ada degree anda habis SPM, pergi foundation, degree, selesai degree dan anda nak pelajar jawatan tu, jawatan SPM. So nak letak education, letak SPM sahaja ataupun nak letak degree sekali. Sebab anda ni over qualified sekarang ni. Status dia adalah over qualified. Okay, baik. Study case yang berlaku, kami suggest anda letak. Eh, dia boleh dua-dua sebenarnya game dia. It depend on you. Okay, baik. Okay, let's say kita ambil game, letak dulu degree. Letak juga degree, most probably anda akan di reject kerana over qualified. Tetapi certain company anda boleh Buat effort iaitu hantar dan call. Dan mereka akan inquire lah benda ni. Biasanya kalau dipanggil juga interview, confirm akan tanya. You are overqualified dan you apply untuk kerja SPM je ataupun untuk diploma je. Kenapa? You, what makes you apply for this job? And then jawapan kena bagus lah. Mungkin dari segi skill, you akan belajar sesuatu. Ataupun for now, you are being too idle for too long. Saya so, dah 6 bulan tak ada kerja so I need something untuk asas saja punya skill. Jawapan-jawapan uh, begitu mesti bersedia dengan interview kalau ditanya. Sebab anda overqualified. Kalau dia minta... Uh, status SPM dan dia require result SPM dia minta mention maka anda kena letaklah result SPM. PMR tak perlu. Biasanya minimum SPM. Up to PMR UBSR tu tak perlulah tu lama sangat tu. Oh. okay? Terima kasih tuan Top Fam <laughs> Okey, di FB lagi candangan dalam resume fresh graduate personal. Oh, Okey, dia summary apa yang saya tulis. Wow, bagusnya Hamizan Rahman. Thank you very much. Awesome bro. Muhammad Syafiq Jan, saya ex MPP semasa degree dulu perlu ke kita letakkan penglibatan dalam resume? Of course, MPP adalah antara jawatan yang kita pandang. Scan resume pop MPP. Fuh, berhenti sekejap. MPP, jawatan apa? Fuh, MPP antara yang paling mahal. So, memang kena letak tuan. Tolong letak. Okey, lagi jawapan. Reference tu berapa banyak je kita nak letak in case of pernah involve lima company. So, reference tu nak letak yang mana satu. Okey, antara... Okey, baik. Reference kami cadang letak maksimum 2. Maksimum 2. Okey. 2. Nak pilih yang mana? Kalau fresh grad ataupun yang pengalaman 1 tahun 2 tahun kerja. Satu, orang industri. Industri mereka tempat anda bekerja, syarikat bekerja. Kedua, letak orang akademik. Kalau sudah ada pengalaman kerja ni, tuan ni 5 company, 5 company. Ini pengalaman kerja yang sangat lama. Kita assume dia kerja dalam 7, 8 tahun, 10 tahun mungkin. Lama sangat. Ataupun tuan kerja 3 bulan, 6 bulan, lompat. Oh, itu bahaya. Okey, baik. Nak letak yang mana? letak pilih satu company yang ni ke yang ni ke yang ni ke yang ni ke yang berkaitan katalah company ni berkaitan dengan company baru yang kita nak apply letak company ni sebagai reference company ni berkaitan dengan syarikat C yang kita bekerja sebelum ni so letak reference daripada syarikat C itu yang terbaik ataupun anda nak lansam je senang ambil yang ini seorang C sebab kita kamcing dengan dia dia kita pun perform dekat syarikat tu ah ha, letaklah reference sebab kita perform ni macam biasa-biasa kami kita tak perform kita buat hal kita lari di syarikat ha, jangan letak lah reference kat situ cari nafas alright so ini kita perform kat sini dan kita paling lama kat sini dan kita memang rapat dengan manager kat situ letakkan manager tu sebagai reference jadikan dia reference dan dia boleh beri feedback positif pada kita so itu jawapan kepada lima kami lah letak reference yang mana okey dan reference boleh letak tak HRM syarikat sekarang boleh cukup tiga syarat reference tadi Profesional relationship, 3 bulan kenal dia, dia boleh bagi positivity feedback. Selesai. Boleh letak HR pun. Kalau fresh grad, referen tu ke SV waktu degree atau SV waktu intern? Menjawab soalan anda tadi. Satu industri, satu akademik. Industri ni, intern tu dikira industri. Akademik adalah SV akademik. Dan lagi soalan. Apakah resume infografik, eh, resume dan grafik? Oh, resume dan grafik warna. Alamak, komputer aku hang. Eh? <laughs> uh, resume dengan grafik warna, warna-warna. Dia tanya warna. Eh? Hmm. Grafik warna simbol sini membantu tarikan resume. Uh, okay, baik. Membantu tarikan ketat. Eh. Jangan sampai serabut. Eh? Warna dua maksimum. Pastikan putih adalah warna utama. Dan kalau logo pelik-pelik tu, kalau logo FB bolehlah. Contoh email, ini logo email. Nama, logo nama. apa Alamat, logo alamat kan. Okey lagi, tapi jangan logo pelik-pelik yang terlalu banyak. Not too much. Don't overdress. Ini professional docu document. Kekalkan profesionalism anda. Alright, jelas eh. Baik, soalan di depan daripada... Oh, betul lah. Soalan dia lah. Ringkasan. Hamizah Hassan tanya. Ya, betul. Hamizah Hassan. Okey, seterusnya adalah professional summary perlu ke? Professional summary adalah optional. Saya pernah explain sebelum ni. Kalau anda tiru, copy paste, baik tak payah letak, karang sendiri. Professional summary, career, objektif, personal statement, ini benda yang sama, anda boleh letak. Tak ada masalah. Saya ada degree. Oh, tuan ada degree IC. So, letaklah degree tuan. Dan hati-hati untuk di reject ataupun anda nak bermain dengan game yang bahaya iaitu letak je SPM tak letak degree tapi usually bila anda letak macam tu ya ada gap missing eh education SPM tapi pengalaman kerja sini pengalaman in, pengalaman training sini achievement sini kan eh ni belajar universiti ni tapi kenapa letak SPM je ha, akan jadi isu baik hmm, macam mana pula kalau info dalam rotu palapis and commission as left and membantu tak oh itu sangat membantu palapis ni kalau kami dengar orang palapis kami ada staff palapis sekarang okey dan dia seorang perempuan dia, dia, sangat tough. Bukan sangat tough, dia tough gila. Perangai <tuh>, macam lelaki kot. <tuh>, dia ada dia balik kan. <tuh, <tuh, dan memang power lah. Pelapis, bila kita sebut palapis, memang kita expect orang yang lasak bekerja. Dia ada memang dengan arahan, cek, cekap, dia boleh respon segera, dia faham. hierarki. Ini kelebihan-kelebihan orang yang sertai benda-benda begitu. So, Tuan Umum Bariah, ya sila letak anda punya palapis tu. Oh banyak soalan dekat FB, soalan dekat IG tak sempat sentuh pun. <laughs> Sorry, wahai IG Siklian, kita rujuk FB dulu eh. Saya bagi tahu tadi, FB adalah rujukan utama. Okay baik. Nurul Izzati perlu ke listenkan training yang kita, listkan training kita pernah attend sepanjang kita bekerja. Dan kalau perlu listkan semua yang... Okay baik. Training yang perlu listkan adalah training yang relevan sahaja. Kita pergi 10 training, saya cadang jangan listkan 10. Terlampau panjang. So letakkan 3 atau 5 atau 6 yang sesuai. Saya cadang 5 cukup. Ha okey. Right. dan ini untuk resume eh. Untuk resume. CV lain geng dia, uh, konsep dia. Okey baik. Uh, kalau perlibatan semasa universiti tu banyak, perlu letak semua atau pilih yang terbaik saya. Oh dah menjawab juga soalan kepada Muhammad Syafiq Jan. Syafiq Jan. Okey, John tadi Jan. Tuan Syafiq tak cadang letak semua. Pilih yang terbaik. Dan saya ingatkan lagi sekali dalam tempoh 5 tahun sahaja. Sekarang 2019, 18, 17, 16, 15. So up to 2015 only, your experience are valid. 2014, 13 dah boleh abaikan. Alright. Dan ada lagi. Oh, terima kasih kerana tag kawan-kawan. Tag ya. Ha. Cik Puan Farah Jaffa, Syifa ya. Aha, tahu pun. <laughs> Siapa yang tahu, tahulah. <laughs> Okey, ada lagi soalan di FB. Saya pergi kepada di IG sekejap. Jika ada soalan, oh di IG tak banyak yang tanya soalan Banyak yang melambai-lambai Lag <laughs> gila live demo Oh, live kita lag dekat IG Minta maaf, nanti boleh tengok balik Okay, ada lagi soalan Kita scroll dekat IG, soalan-soalan Okay, di sini ada banyak sikit yang Soalan dia Sekarang kita pukul apa ni? Pukul 9 dah uh, 5 minit lagi pukul 9 Kita akan berakhir dalam 5 minit sebab kita janji dalam uh, Apa, dalam setengah jam je kalau kita setakat cashier Or promoter Perlu ke letak dalam resume Okey, baik Nak apply kerja engineering Nak kerja apply kerja uh, Nak apply kerja sebagai uh, Pegawai bank Nak apply kerja sebagai accountant Sebagai architect Tapi kita ada part time Short term Kita cuti Kita buat cashier 7E uh, Palm attendant Sales person Kerja dekat mana Alhamdulillah sorry Kerja dekat Butik-butik Kerja dekat kedai apa apa nama je nama H&M ke apa kedai, kedai t jam ke kedai Eon ke jadi cashier kan boleh letak ataupun tidak promotor-promotor begitu jawapan dia kalau 3 bulan tuan tolong letak cara nak hurai dia tuan memang jangan hurai dari segi ilmu engineering accounting tapi hurai dari segi soft skill apa yang tuan belajar dari segi management dari segi handle communication handle client entertain client negotiation dari segi pengurusan dokumen, dari segi software-software tertentu anda tahu guna, dari segi disiplin, dari segi teamwork, dari segi menerima arahan, okey, dari segi budaya-budaya kerja yang anda belajar, hurai dari segi aspek tersebut. Boleh Tuan Zui Helmi Isidik? Alright, ada lagi soalan ke? Perbezaan CV dan resume. Tolong tengok video saya, saya pernah buat dekat MS Studio. <laughs> Perbezaan CV dengan resume. Resume dua page, kita panggil dia sebagai chronological resume. Dia simple, dia uh, pick, dia highlight poin-poin yang penting saja. Baik, CV adalah sebagai functional resume. Apa maksud functional? Dia akan huraikan skill ataupun projek yang terlibat. Pengalaman. Dia emphasize on pengalaman. So, dia akan senaraikan satu-satu-satu pengalaman projek apa, buat apa. Dan memang panjang. CV panjang. Dia akan 4 pages, 5 pages. Itu normal untuk CV. Boleh? Tuan yang bertanya adalah tuan yang namanya Fahmi Osman. Alright. So CV memang untuk orang berpengalaman, khusus orang berpengalaman. Biasanya bidang teknikal. Resume untuk fresh grad, orang berpengalaman, bidang manajemen boleh masih boleh guna resume. Alright. Kami pernah bantu orang yang ada pengalaman 7 tahun untuk buat resume. Orang ada master untuk buat resume. Untuk buat CV, proses dia lebih panjang, lebih lebih teliti dari segi menulis penglibatan, achievement, uh, skill-skill, pengalaman-pengalaman projek. Alright. So itu beza resume CV secara ringkas tuan eh. Functional resume CV, chronological resume adalah resume kita biasa dengar tu. Alright. Dan soalan dan lagi-lagi lagi. Hope you understand the content because this page really have to do follow his IG IG Keri Cube. Ya, eh, terima kasih Puan Umum Bariyah. Memang kita share content. Page Keri Cube adalah page yang berkongsi ilmu dan dapat 30k like. So memang benda tu agak rare lah ya? sebab tak ramai yang tengok benda ni. Yang nak tengok adalah orang yang nak hantar resume baru dia, cari benda-benda macam ni nak apply kerja kan. Okey, ada soalan daripada Hazirah Jamil. Kalau belum grad tapi dah dipanggil IV, dah dikira fresh grad ke? Lagi satu tarikh tamat belajar, kira tarikh kita habis exam semester akhir atau letak bulan konvo Okey, baik. Bila anda habis semester belajar, itu kita panggil sebagai unofficially grad. Yang officially grad bila dapat majlis konvo tu dan dapat dia punya transkrip. Okey, baik. Final year dah dapat panggilan IV. Saya ucapkan tahniah. Good job. Well done power bet. <laughs> Padu, mantul. <laughs> Mantap betul. Itu yang kita cari sebenarnya. Sebelum grad tak habis belajar lagi, tengah belajar final year final sem dah terima panggilan temuduga. Itu sangat bagus tuan, well done. Uh, itu sangat bagus Cik Puan Hazira so terus pergi kalau nak kira fresh grade ke tak bagi tahu saya sedang final year final sem tak kira sebagai fresh grade alright ok baik dalam kalau anda letak dalam resume pun anda boleh letak availability to work Bulan berapa? Januari, Januari 2020 contoh sebab time tu baru habis belajar. Boleh ataupun anda sedang praktikal anda dah hantar uh, untuk bekerja. Availability to work ni letak dalam kategori additional information. Availability, uh, av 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 availability to work adalah pada bulan-bulan sekian right. ataupun one month notice period. Dia maklumlah anda sudah bekerja anda nak pindah kerja kena ada one month notice period bergantung kepada syarikat. Okey, dari segi Mun'am daripada Instagram KDQ, kalau pernah kerja 5 tahun, soalannya apa tadi? Tolong tunjuk lagi sekali. Uh, kerja 5 tahun dan experience masa universiti valid lagi ke tak? Oh, maka pengalaman universiti dah tak valid lah tuan. Sebab memang pengalaman 5 tahun saja. Oleh itu, anda kena terlibat dekat tempat kerja pula. Tempat kerja mesti ada aktiviti-aktiviti dia. Mesti ada achievement-achievement dia. Mesti dari segi pengalaman universiti, kita tengok pengalaman pencapaian. Sebab kita nak tengok leadership dia. Dia punya attitude dia, dia punya knowledge dia, dia punya skill dia. So, skill itu boleh diterjemahkan dengan pengalaman anda semasa tempat kerja. Huraian-huraian semasa working experience, projek anda terlibat, pekerja-kerja yang anda buat, pencapaian yang anda pernah capai. So, itu menghuraikan ciri-ciri tersebut. Maka, aktiviti-aktiviti universiti itu dah tak perlulah. Alright. So, apa bukti leadership anda tempat kerja? Apa bukti timbul anda tempat kerja? Apa bukti anda ni dedicated tempat kerja? So, itu dibuktikan dengan pengalaman tempat kerja. Alright. Sekarang kita sudah pukul 9, so saya akan jawab soalan terakhir. Uh, soalan terakhir, soalan terakhir. Hmm. Ha Hazafizah Zainal Abidin daripada FB Kerekip, kalau kita ada involve AJK Persatuan Universiti tapi tak ada sijil, boleh dikira dalam boleh dikira dalam resume ke ya? Huh? soalan dia. <laughs> boleh letak dalam resume walaupun tak ada aktiviti, tak ada atletik, walaupun tak ada sijil aktiviti, contoh anda join NGO buat, uh, saya suka ambil contoh gelandangan, buat aktiviti uh, jalanan, bagi makanan bantu, potong rambut orang jalanan mengajar dekat jalanan kan, memang confirm tak ada sijil, so boleh letak confirm, memang boleh letak dalam resume, jangan tipu sudahlah, itu je, alright, walaupun tak ada sijil, boleh letak, tapi penglibatan-penglibatan universiti, sekarang universiti dah tak perlu sijil so, dia print satu transcript satu transcript panjang, dia nyatakan ribat uh, aktiviti ni Sekian uh, tarikh, sekian masa. Berapa dia punya merit ataupun skoran. So, itu zaman sekarang universiti dah nak jimatkan, uh, mudahkan reference. Alright. Ada lagi soalan. Uh, Syafri Sar Sarjidi. Kalau ada jawatan dalam NGO boleh letak dalam resume atau kena berhati-hati? NGO boleh letak. Parti politik? Jangan letak. Ta -ta -ta Parti politik anda adalah... Ketua Pemuda PAS ke UMNO ke Parti Peribumi ke Parti DAP ke MCA ke Anda Pemuda ke uh, Jawat Cawangan ke Bahagian ke ca, uh, apa Dahan ke Cabang ke uh, Jangan letak yang politik Bahaya Walaupun ada tibat is okay silakan NGO itu ditubuhkan oleh politik NGO itu memang bawa nama politik betul-betul ke Kalau memang obviously NGO itu Memang penawang dia politik yang jelas Elakkan kalau NGO itu yang sama-sama ataupun memang ditubuhkan oleh politik tapi dia menggunakan untuk reach orang secara kebajikan, boleh letak. Okay? Tak ada masalah. Okay. So hati-hati pada tempat dia. Politik ni elakkan sikit dekat Malaysia. Politik ni bahaya. Walaupun kita lebih terbuka sekarang. Ha, dah setahun lebih ni kita lebih terbuka tapi still. Hati-hati. Alright. Itu sahaja uh, peringatan akhir. Eh banyak lagi soalan. Makin rasa bersalah lah pula soalan banyak ni. Okay baik. Tuan-tuan, cik Puan. Bagi yang serius nak belajar, tolong datang Sabtu ini, 6 Julai, kami buat seminar rahsia dapat kerja. Di mana di uh, kubik bilik seminar Ampang, bandar baru Ampang, 200 meter daripada stesen LRT Ampang. So tolong datang, saya akan mengajar tentang resume dan kami akan kongsikan juga tentang interview. Satu hari, pukul 8.30, pukul 9 sampai pukul 5. Memang kita dedicated ajar tentang benda ni. So, kalau serius anda rasa tak cukup, saya explain kat sini, saya faham. Bagi yang rasa menjawab soalan, Alhamdulillah, tolong teruskan. Anda tengok video saya, rasa cukup, sila teruskan. Kalau tengok video saya, ada lagi soalan tak jawab, anda nak custom, anda nak soalan direct kepada saya ataupun tim saya untuk situasi anda, tolong datang seminar ni, kami akan bantu. So, seminar ni, uh, limit dia, tak ada limit sebenarnya, tapi sebab kita dah decide tempat, dia ada limit lah. So, kita masih boleh lagi buka kepada berapa orang eh. Dalam 10 orang lagi 10 dalam berapa Dalam Belas-belas orang lagi kot Mungkin ada yang tak datang Boleh lah Yuran murah RM30 Seorang Kalau datang 3 orang RM60 So datang lah Ramai-ramai <laughs> Nak murah datang ramai Nak kaya datang seorang RM30 Anda takkan jumpa Mana-mana seminar kerjaya Yang ajar ilmu mahal ni Lebih-lebih lagi lah Program KRIQ mahal kami tahu Minta maaf lah sebab kami ada team, kami bukan freelance. Kami hasilkan bahan-bahan yang sangat berkualiti, research yang tinggi. So that's why we pay people, kita ada hire orang untuk buat kerja-kerja khusus begini. Alright, datang seminar 6 Julai hari Sabtu ni. So kita jumpa hari Sabtu ni nanti, siapa yang datang lah. Soalan-soalan, okay. sekali lagi, bagi yang tak sempat jawab, minta maaf. Kami akan screenshot kan, kami akan screenshot dan kami akan jawab dalam masa akan datang. Itu sahaja tuan-tuan dan -tuan, puan-puan. Boleh teruskan tanya soalan kami akan perhatikan dan kami akan screenshotkan. Uh, minta maaf salah dan silap dan minggu depan kita akan susulkan live lagi dan nantikan untuk makluman. Makluman awal kami merancang beberapa video dan beberapa show lah show uh, kami nak bantu fresh grad especially untuk dapat persepsi yang betul untuk dapat info-info yang tepat daripada industri. So kami jumpa. Pagi tadi pun kami meeting. Saya sendiri pergi meeting dengan uh, HOD saya, Puan Masrida pergi meeting dengan protegi dapat info daripada mereka. Dan kita akan jumpa orang industry player, orang SPA. Uh, kita akan jumpa nanti kita katting video dia, kita akan tunjuk video. So keep in touch dengan kami di Career Cube. Kami akan tunjulkan video-video ni, info-info mahal. Anda akan tahu, banyak dekat MS Studio yang tanya, "Brother ni kerja apa? Brother ni kerja apa?" Dia macam banyak gila info dia tahu. Ya, yeah, kami dapat info ni berdua orang juga. Kita punya networking. Alright. So, tolong like page kami, Kadikube dan IG Kadikube. Dan teruskan, kita akan berikan banyak lagi show untuk membantu anda. Dan by the way, apa yang anda minta, itulah yang kami akan present. That's, kami akan penuhi demand-demand. Sebab that's, you are the client kan. <laughs> anda kan customer kami. So, anda minta apa kami bagi. Customer always right kan. <laughs> okay, baik. Terima kasih semua. InsyaAllah, kita jumpa lagi pada live yang akan datang. Uh, boleh sebarkan setiap hari Rabu kita jadikan ia hari KDQ. Hari Rabu hari kerjaya. <laughs> Macam dekat sekolah. Baik terima kasih semua. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam Syawal yang bakang, yang bakal pergi. Bye bye. Okey tamat sudah kita di FP. Dan kita akan